Lawanan akhir TM Piala Malaysia 2016 juara bertahan Selangor bertemu Kedah di Stadium Shah Alam dilihat sebagai ulangan final musim lalu. Tahun lalu, Selangor berjaya mendakap Piala Malaysia selepas menewaskan Kedah 2-0 sekaligus melunaskan misi menjulang kejuaraan buat kali ke-33. Bagaimanapun, ada perbezaan ketara dalam prestasi kedua pasukan musim ini. Selangor gagal meneruskan kesinambungan kejayaan Piala Malaysia mereka menduduki tangga kelima dalam saingan Liga Super dan terkeluar awal daripada saingan Piala FA. Kedah pula menduduki tangga ketiga, pencapaian yang boleh dibanggakan. Untuk musim pertama di Liga Super selepas layak dari Liga Perdana selain muncul sebagai semi-finalis Piala FA. Rekod pertemuan kedua-dua pasukan dalam Liga pula memihak kepada Lang Merah dengan menang 1-0 di Stadium Darul Aman dan seri 2 sama di Stadium Selayar. Dasarkan prestasi semasa, tidak hairan Kedah dilabel sebagai pasukan pilihan. Pengendalinya Tan Cheng Ho akan mengharapkan gandingan mantap trio importnya Liridon Krasniki, Thiago Fernandes dan Shane Smales yang telah menampilkan prestasi memukau. Turut menjadi kekuatan Lam Merah, aksi ketua pasukan Badrul Bakhtiar, Rizal Ghazali dan penjaga gol muda mereka Muhammad Ifwat, Akmal Cik Kasim yang tidak bolos dalam 3 daripada 4 perlawanan terakhir dalam kempen Piala Malaysia. Di Kem Selangor, penjaring 2 gol dalam final musim lalu Ahmad Hazwan Bakri menjadi senjata utama buat pengendali sementara K Gunalan. Kelincahan Andik Vermansyah dan R Gopinathan pula akan menjadi duri dalam daging benteng pertahanan Kedah sementara pemain pertahanan import Ugo Chukwu Ukah selain diharapkan mengekang asakan lawan, dia juga mampu menyumbang gol seperti dilakukannya dalam 2 aksi separuh akhir menentang T-Team. Pertembungan 2 musuh tradisi, Selangor tekad menebus maruah, Kedah idam melunas dendam. Adakah sang helang yang terbang tinggi atau si gergasi utuh di laman sendiri? Ya, menjelang aksi final esok, ada yang merisaukan Lang Merah. Kaptennya Khairul Helmi Johari yang cedera kini menghitung masa untuk cergas 100%. Khairul yang hanya mempunyai masa kurang 24 jam perlu pulih sepenuhnya untuk menyempurnakan misi menjulang Piala Malaysia. So far, kecederaan saya semakin pulih, tapi apa yang penting mental lah, pertahanan mental lah, sebab pada final ni kita tahu game yang akan lebih singit. So kita cuba dapat kembali rentak untuk dapat rentak yang sebelum ni. Sementara itu, Ketua Jurulatih Kedah Tan Cheng Ho berkata kecuali Khairul, pemain lain bebas sebarang kecederaan. Yang lain tu free injury ya, bebas kecederaan. Maksudnya preparation memang everything dah ready lah. Cuma one more day untuk besok saja kita akan buat latihan di Stadium Shah Alam dan kita ada ready untuk perlawanan akhir lah. Bagi penyokong Lang Merah yang tidak berpeluang ke Stadium Shah Alam, mereka boleh menyaksikan perlawanan akhir itu di skrin besar yang dipasang di hadapan dataran Masjid Zahir. Dan ini pula semangat 15 anak muda dari Chanlun Kedah. Sebaik mendapat tiket perlawanan Khamis lalu, mereka terus menghias lori 1 tan milik Khairul Hami Afan Khairuddin, 20 tahun, untuk dipandu ke Stadium Shah Alam. Cuma last minute je. Saya dalam dari 2 hari, saya kata kat Bak Tifabah nak pi naik lori tengok bola. Lepas tu, abang kata, biar betul. Lepas tu, dengan kawan buat semua. Telefon pun kawan semua, mereka semua okey. Lepas tu, dalam masa 2 hari tu kami buat lori. Buat banner, cat lori. Turut sama membantu menghias lori itu bapanya Khairuddin Ali, 44 tahun, seorang tukang rumah. Wang ringgit bukanlah ukuran bagi dua beranak ini demi melihat Piala Malaysia kita menjadi milik Kedah. Antara 1,500 hingga 2,000 lah. Kita bajet lagi tu lah. Untuk kos nak ni lori tu. Tenaga puja yang mana yang nak pi 15 orang tu terlibat. Lepas tu saya ada kru 2 orang.
yang buat tu. Mereka bertolak ke Stadium Shah Alam pukul 8 pagi tadi. Sepanjang perjalanan, kumpulan calon mai ini singgah di sepanjang hentian rehat dan rawat untuk berkongsi gambar kenangan bersama penyokong pasukan Kedah yang lain. Ia tewas kepada Selangor di final tahun lalu membakar semangat Kedah untuk menang kali ini. Di Kuala Nerang, skrin besar disediakan oleh ADUN kawasan itu, Datuk Badrul Hisham Hashim, untuk penyokong Kedah menyaksikan perlawanan akhir itu. Skrin besar dipasang di pekarangan rumah beliau di Kampung Barakas. Saya juga menyeru supaya semua anak-anak belia, anak-anak muda di seluruh Parlimen Pendatang khususnya di Kuala Nerang akan hadir bersama-sama untuk menyaksikan skrin besar yang kami tayangkan itu. Beliau yang juga Naib Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah berkata sebuah motosikal bakal menanti penyokong Kedah melalui cabutan bertuah. Sementara menantikan perlawanan bermula, turut diadakan karnival rakyat yang menghimpunkan lebih 150 usahawan kecil dan sederhana yang menjual pelbagai barangan. Dan walaupun sudah 33 kali jadi juara, penyokong Selangor tetap bersemangat tinggi dan berharap Derek Giant akan menjulang Piala Malaysia buat kali ke-34. Sama seperti penyokong Kedah, persediaan penyokong Selangor tidak kurang hebatnya. Di Klang, kain rentang gergasi dihasilkan kelab penyokong Derek Giant Batu 7 Jalan Kebun melalui wang kutipan daripada penduduk di kawasan itu. Mereka berharap kata-kata dorongan pada kain rentang itu akan membakar semangat para pemain untuk merealisasikan misi ke-34. Sekaligus menjadi hadiah paling berharga buat Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah. Saya meminta kepada tim Selangor untuk menunaikan hajat kami. Okey, memberikan hadiah yang teristimewa kepada Yang Mulia Tengku Amir Shah. Okey, sempena dengan pertabaran beliau sebagai Raja Muda Selangor. Hidup Selangor! Hidup Selangor! Hidup Selangor! Hidup Selangor! Hidup Selangor! Hidup Selangor! Kami sebagai penyokong pasukan bola sepak negeri Selangor, kami nak Selangor bermain dengan satu corak yang terbaik dan cantik supaya jangan hampakan penyokong-penyokong negeri Selangor yang mana mereka datang daripada jauh dengan harga tiket yang mahal. So kalau boleh, kita nak yang terbaik. Kita nak Selangor menang 3-0 dengan Kedah kali ini. Saya mengharapkan Selangor mendapat kemenangan yang misi ke-34 hari esok dan penuh harapanlah bagi diorang. Perlawanan yang penting. Saya harap pemain Red Giant semua main dengan penuh semangat untuk negeri Selangor dengan untuk rakyat Selangor semua ini.